Okey, so bagaimana dengan abang? Abang kawan Elfrin kan? Ya. Abang ada masalah apa? Abang guna produk? Guna juga. Abang masalah apa? Dia punya batuk. Dia punya batuk kan, dia tidak pandai baik batuk dia. Tak pernah baik batuk dia. Dia batuk kan sampai keluar darah. Allah. Lepas tu dia pergi berapa kali pergi hospital pun, sampai doktor pun tidak dapat kesan sakit dia. Tapi selepas dia minum alpha lipid nih, mungkin berapa bulan dia minumnya? 2 bulan ke 3 bulan. Dia macam sembuh. Dia macam sembuh. Tapi ada satu masa tuh dia batuk balik. Keluar darah lagi. Jadi dia pun heran. Dia rasa badannya sehat. Tapi dia masih batuk tuh keluar. Jadi dia macam tidak puas hati juga kan, dia pergi buat medical check up tapi di klinik swasta. Okey. Dia pergi, selepas dia pergi sana, bilang itu dokter, kita boleh cek tapi selepas 10 jam. Dia disuruh berpuasa 10 jam, Mbak. Okey. Datang balik. Jadi lepas dia buat itu medical check up, bilang dokter, kamu macam, saya tengok macam kamu kena TB bilangnya. TB bilang abang saya. Kenapa selama ni dia bilang, saya buat medical check up. Medical check up di hospital, bilangnya berapa kali. Tidak ada juga orang dapat. Saya pun kurang pasti bilang tu dokter lah. Sebab lain orang mungkin lain cara mungkin orang cek kan. Betul. Jadi dia dibagi satu surat, disuruh juga pergi klinik pergi hospital kerajaan. Dia pergilah. Jadi sekarang dia terima rawatan lah. Tapi dia tetap sehat macam orang yang tidak sakit juga. Bukan orang macam TB. Jadi maknanya sakit dia tu tidak melarat. So maknanya abang ni pernah bercakap juga dengan dia. Abang ni tak pernah dengar dia batuk. Iya, itulah kalau dulu dia batuk tuh kerap sangat sebelum dia guna produk alpha lipid. Sekarang kan itu saya cakap, sekarang pun walaupun dia dinyatakan itu sakit, dia tidak macam orang sakit. Betul. So maknanya apa? Maknanya kalau kita ada sakit kita tu kemungkinan besar tidak akan melarat. Betul tak? Dia tidak merebat. Dan sekiranya diizinkan Allah, dia boleh turunkan kadar sakit tu boleh menjadi tahap sembuh. Jadi penting untuk kita guna, bila kita guna produk ni, pastikan produk ni masuk ke tahap yang dipanggil therapeutic range, ataupun zon perubatan. Biar body boleh berubat secara semula jadi. Jadi untuk masuk ke tahap zon perubatan tu, kita kena pastikan dos tu naik sehingga masuk ke tahap perubatan tu, insya-Allah body akan heal secara sendiri. Jadi sekiranya kita minum Lifeline, kata kita rasa kurang kesan, kita mungkin boleh tambah dengan produk-produk lain lah. Contohnya macam Colostem. Colostem sifat untuk repair tissue contohnya. So kita tambahkan dos supaya dia naik ke tahap therapeutic range, zon perubatan tu, supaya body boleh heal dengan sendiri. Jadi kita kena pastikan kita punya dos tu selalu cukup. Maknanya 1.5 scoop setiap hari. Kalau rasa body tak sedap, boleh tambah 2 scoop. Ataupun boleh minum 2 kali sehari. Ataupun boleh tambah produk lain. Dia makan juga tuh Colostem tuh. Bagus. Dia makan Colostem, dia makan Immunfo, dia makan juga. Bijak. So maknanya sebab tu dia menjadi lebih sihat. Walaupun penyakit itu ada, tapi badan dia tu sihat. Iya, itulah kan saya bilang syukur juga lah, bilang orang sakit dia dijumpa jadi kita tahu apa rawatan yang patut digunakan. Sebab kami adik-beradik kan, kami syak dia nih mungkin kemungkinan besar kanser. Allah. Sebab dokter cek dia, tapi tidak jumpa apa sakit dia. Kebanyakan saya bilang yang begini nih kanser saja. Bila dia teruk baru kita tahu dia kanser. Tapi syukur yang dia sakit nih bukan kanser. Kalau kanser tu pun dah mati sebab kolesterol. Itulah. Harap
Betul. So tak boleh tinggal. Apa lipid Lifeline ni tak boleh tinggal ya. Tak boleh tinggal hari-hari. Jangan tinggal ya. Itulah. Nasi boleh tinggal. Lifeline, nasi lauk boleh tinggal. Lifeline tak boleh.